Lima orang rakan terdiri daripada dua lelaki dan tiga perempuan dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Port Dickson hari ini atas tuduhan menyebabkan kematian seorang lagi rakan mereka dalam kejadian di sebuah kolam mandi hotel di daerah itu minggu lalu. Kesemua tertuduh di Maharaj 36 tahun, B. Shanmuga Servai 34 tahun, Faizatun Firuz Arifin 42 tahun, R. Pravina 31 tahun dan S. Suvipra 34 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah sebab pertuduhan dibacakan di depan Magistrate Uthman Abdul Ghani. Berdasarkan pertuduhan yang dibacakan secara bersama, kesemuanya telah menyebabkan kematian seorang lelaki berusia 38 tahun dengan melakukan satu perbuatan gopoh atau cuai yang tidak terjumlah kepada kesalahan mematikan orang dengan salah. Perbuatan itu dilakukan kira-kira pukul 2 pagi dalam kolam mandi sebuah hotel di daerah itu pada 13 Julai lalu. Kesemuanya dituduh mengikut Seksyen 304A Kanun Keseksaan yang jika sabit kesalahan boleh dipenjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Mahkamah kemudiannya membenarkan jaminan sebanyak RM4,000 bagi setiap tertuduh dengan seorang penjamin. Sementara itu, dalam khamar yang sama, kesemua tertuduh turut berhadapan dakwaan memasukkan dadah jenis THT dalam badan minggu lalu.